Assalamualaikum dan hai, anda bersama saya Arif Ismail. Jadi bagi anda yang meminati permainan Battle Royale, anda mungkin sedia mengenali Fortnite, iaitu permainan seumpama PUBG dengan grafik dan latar permainan yang ceria. Ia telah dilancarkan pada Android, namun peranti yang menyokong permainan ini memerlukan spesifikasi berkuasa yang mana sering dijual pada harga jualan yang agak tinggi. Jadi untuk itu, kami menyediakan 5 telefon di bawah RM1,700 yang anda boleh gunakan untuk memainkan Fortnite. Sebelum itu, peranti yang dipilih di dalam senarai ini adalah berdasarkan senarai peranti yang telah dikeluarkan oleh Fortnite secara rasmi. Sekiranya peranti anda tidak senarai, jangan risau. Peranti anda mungkin boleh memainkan Fortnite versi stabil pada akan datang melalui keperluan minimum seperti sokongan GPU Adreno 530 atau Mali G71 MP20 atau Mali G72 MP12 atau lebih berkuasa, penggunaan memori 3GB RAM dan menjalankan Android 5.0 dan ke atas. Dan perlu diingatkan, kesemua harga peranti yang dipilih adalah berdasarkan harga rasmi daripada pengeluar dan bukannya mengikut harga yang telah diolah oleh kedai. Jadi untuk telefon pertama yang anda boleh memainkan Fortnite ini ialah ZTE Nubia Z11. Peranti ini merupakan peranti termurah yang anda boleh memainkan Fortnite setakat ini melalui harga jualan RM999. Ia menawarkan skrin sisi bingkai nipis pada saiz 55 inci, memori 6GB RAM dan menawarkan kupaan kamera dengan sokongan OIS. Cuma kekurangannya, ia menggunakan chip keluaran tahun 2016, menjalankan Android lama dan hanya menawarkan kapasiti bateri 3000 mAh. Jadi untuk telefon kedua yang anda boleh memainkan Fortnite ini ialah Xiaomi Mi Mix 2. Ia dijana dengan chip Snapdragon 835, penggunaan memori 6GB RAM dan menawarkan kapasiti bateri 3400 mAh. Cuma kekurangannya, ia tidak menawarkan earphone jack, tidak didatangkan dengan slot kad microSD, selain menawarkan kedudukan kamera hadapan yang tidak dioptimasikan untuk kegunaan aplikasi pihak ketiga. Untuk telefon ketiga yang anda boleh memainkan Fortnite ini ialah peranti Honor 10. Peranti ini menawarkan rekaan yang sangat menarik melalui binaan kaca dengan kemasan Aurora Glass. Ia didatangkan dengan skrin 5.84 inci, menawarkan chip Kirin 970 dengan sokongan GPU Turbo dan mempunyai kapasiti bateri 3400 mAh. Cuma kekurangannya, skrinnya tidak begitu baik untuk kegunaan di bawah cahaya matahari, di samping pengimbas jarinya tidak begitu konsisten berbanding peranti sekelasnya yang lain. Untuk telefon keempat yang anda boleh memainkan Fortnite ini ialah peranti Honor Play. Apa yang menarik mengenai peranti ini, ia mempunyai skrin 6.3 inci, chip Kirin 970 dengan sokongan GPU Turbo dan menawarkan kapasiti bateri 3750 mAh. Walaupun ditawarkan pada harga yang rendah, ia masih menawarkan binaan logam, hadir dengan sokongan NFC dan mempunyai pengesahan Widevine L1 untuk tontonan HD pada Netflix. Cuma kekurangannya, ia tewas dari segi penawaran RAM selain dijana dengan chip keluaran tahun lepas berbanding pencabar terdekatnya yang menggunakan chip terkini. Untuk telefon terakhir yang anda boleh memainkan Fortnite ini ialah Xiaomi Mi 8. Apa yang menarik mengenai peranti ini? Ia dijana dengan chip Snapdragon 845, iaitu chip yang lebih pantas dan lebih terkini berbanding Kirin 970, menawarkan memori 6GB RAM, sokongan imbasan wajah inframerah dan hadir dengan kapasiti bateri 3400 mAh. Bukan itu sahaja, ia salah satunya peranti dalam senarai ini yang mempunyai skrin Super AMOLED, sokongan kamera telefoto dan dual frekuensi GPS untuk sistem penjejakan yang lebih tepat. Cuma kekurangannya, ia tidak didatangkan dengan earphone jack selain tidak menawarkan slot kad microSD untuk penambahan storan peranti. Sebelum mengakhiri video ini, ini dia perbandingan spesifikasi untuk kesemua telefon yang berada di dalam video ini. Kiranya bajet anda tidak mengizinkan, anda juga boleh mendapatkan peranti Fortnite terpakai di bawah RM1,000 dengan memilih peranti-peranti di bawah. Jadi sekian sahaja daripada saya Arif Ismail untuk paparan video pada kali ini. Jadi bagi anda yang mempunyai sebarang cadangan ataupun sebarang soalan, anda boleh kemukakan kepada kami melalui ruangan komen di bawah ini. Sehingga kita berjumpa lagi lain hari dan lain waktu. Sekian, terima kasih.